question. What happened to you? I had heart attack. Heart attack? Tiga kali. Tiga kali? Tahun 2015 satu kali. Tahun lepas 2022 Jun satu kali. Tahun ni 2023 Februari third time. Lepas tu? Lepas tu yang third time tu betul-betul critical. Hampir-hampir Okay. No, but you look so healthy now. Yes. Thanks to the rose. What I call refill. Refill. Best friend forever. My lover. Lover, eh? Yeah. Masa kena tu, lepas tu bila you ambil refill? Okay, sebenarnya saya pun ada statika. Kecepit. Right? So urat tu sakit, eh. So nak jalan susah, nak berdiri kadang-kadang satu minit macam ni berdiri pun tak boleh. Betul-betul sakit. Sakit dia bukan sakit biasa. Tajam sakit dia. So ada satu malam saya tengok TikTok. Nampak video-video tu berkenan. Dia jatuh cinta. So I dah contact yang sekarang saya punya upline, iaitu Sharon. Right? So dia kata, okay, you datang jumpa saya besok. Masa tu dah kena heart attack ke? Yang ketiga? Sudah selepas. Selepas yang ketiga? Selepas, ya. So, saya datanglah sini ke BE International. Sebenarnya untuk beli Alora Pants. Untuk Satika, ya. Yeah. Okay. Bila dah akan sampai sini, Sharon pun macam doktor. Dia terangkan benda semua kan. Dah A to Z semua. Jatuh cinta pula dengan BV. So hari tu nak beli refill tak jadi sebab account ada problem, mungkin limit dia kan. Okey, besok saya datang lagi. Saya beli 16 tempoh 3. Good decision. Okay. So package lah. Ya. Yeah, kan? Okey. So saya ambil search yang pertama, satu hari satu. Search yang kedua saya sudah rasa dada saya sini sudah ringan. Dia macam lapang sikit. Ya. So, bila menafas pun senang. Compare to before. Yes. Before refill, kadang-kadang nak nafas pun, sorry to say, saya kena korek hidung sikit, bagi dia apa? Kawasan yang lebih luas untuk apa? Oksigen masuk kan. Tapi lepas second pack sachet, tak perlu saya buat itu. Banyak perbezaan. Beza banget. Betul-betul. Nak kata ni memang menajubkan. Nak kata ajaib pun boleh juga ajaib. So ini memang saya syorkan kepada sesiapa yang ada kesihatan jantung. Dan bukan hanya itu, untuk yang pening-pening kepala pun, ini pun okey juga. Yeah. Thank you so much, Chris. Thank you very much. Terus sihatnya? Alhamdulillah. Sihat. Terus sihat? Yes. Okay, thank you. Thank you.